Assalamualaikum semua. Selamat tengah hari. Aku baru je bangun. Hari ni aku ingat aku nak buat macam pengalaman kuarantin aku dekat hotel. And apa macam takeaways kerajaan buat benda ni dekat pelajar-pelajar yang baru balik luar negara ataupun sesiapa yang baru bercuti pulang. So first kali aku nak mention, hari ni aku vlog guna tripod. Kenapa aku guna tripod? Sebab aku tak ada, apa nama dia, tripod yang kecil. So guna je apa yang ada. Before aku cakap pengalaman aku semua kat sini, aku akan start dengan pusing-pusing bilik kat sini. So kita start dengan view bilik ni. So view bilik ni cantik, aku suka walaupun tak ada balkoni. And aku tak kisah pun. And then kita go to, so ni basically tempat aku makan, tengok TV. Tengok TV lah, tengok cerita dalam tu. Duduk sini, belakang ni ada kerusi. Kat sini aku buat tutorial yang tripod sebelum ni. Okay, minta maaf sebab bersepah. Okay, so ada beberapa kawan aku juga masuk hotel ni juga. So diorang cakap ada yang dapat satu katil, ada dapat dua katil. Aku dapat dua katil, aku tak kisah pun. So kat sini biasa tempat aku tidur. Ni aku letak barang, campak semua benda aku nak campak. And benda ni penting sangat sebab kita orang boleh call apa yang kita orang nak. Macam kalau nak bagi tahu contoh ubat gigi tak ada, and then kita orang call, and then diorang akan hantar semua. Selain kita orang contact diorang guna WhatsApp, kita orang boleh contact diorang guna phone ni je. Bersepah, nothing else. Oh ni switch, boleh terang sikit. Okay, so next, okay, ni TV. Siapa yang tak tahu lagi, TV. And biasa aku makan sini, and aku buang sampah kat sini. Aku letak bag dekat sini. Okay, semua makanan yang aku dapat semua aku akan letak sini. Sebab tu bersepah. Semua ni banyaknya air ni aku rasa. Oh ni makanan. Okay, ni lunch. Tadi aku baru je makan breakfast sebab aku bangun lambat. Biasanya aku akan start dengan breakfast. Makan breakfast as lunch, lunch as dinner, dinner as supper. So itu aku. Okay, cari air kalau nak buat air semua. Ni letak baju. Ni toilet. Okay, adalah besar, tak ada kecil. So okay, lepas korang je tengok bilik aku, akan ada orang cakap wow besarnya, wow kecilnya. Bagi aku bilik ni okay for me. Aku pun tak tahu besar kecil sebab bagi aku bilik-bilik yang aku pernah duduk sebelum ni kecil je. Yang ni kira besar bagi aku. Tak kisah pun besar ke kecil, as long as aku dapat tempat tidur and tempat mandi semua, itu pun dah cukup. Sebab itu namanya quarantine, right? So kita duduk seorang-seorang je. Kalau besar-besar pun entah. Ni pun aku dah cukup bersyukur dah. Sebelum aku share pengalaman aku start daripada turun KLIA, buat swab test semua tu, and then sampailah duduk sini seminggu. Apa kata kalau aku kemas katil aku dulu, baru aku start share. Okay, kamera dah set up. Okay, so waktu aku touchdown je KLIA, masuk-masuk KLIA semua lampu tutup. Batu polis sana sini. Batu kita orang kena beratur. Macam nak keluar KLIA tu kita kena beratur semua orang. Tak kisah Malaysian ke tak ke, tapi kena beratur. Sebab kita akan terus ke tempat swab test tu, di dalam KLIA juga. And tapi proses tu agak lama. Time tu aku sumpah rasa macam nak kencing, nak berak semua sebab dia dalam flight lama. And dia cakap tak boleh pergi tandas. Aku pun tahan je sampai lah masuk hotel baru pergi tandas, which is lama gak lah. Tapi aku tak kisah, aku boleh je minta nak pergi tandas, tapi aku boleh tahan lagi time tu. Anyway, sampai ke tempat swab test tu, kita orang kena tulis borang. Lepas tu diorang akan check keadaan kita orang, and dia akan buat swab test. Swab test ni basically macam swab tukar, test bertukar. Entah,
Aku pun tak tahu, aku sebut swab test. Okay, test tu dia ambil sikit sampel daripada macam dalam tekak kita dengan dalam hidung kita. Macam diorang cakap ambil sampel dari kawasan pernafasan kita, and then test, and then after 3 or 4 days macam tu, diorang akan bagi tahu result test tu. And Alhamdulillah, aku dengan kawan-kawan aku semua negatif. And sambung, lepas kita buat swab test tu, kita orang kena masuk ke immigration, bagi pasport, dia check muka semua, and then kita lepas, kita orang kena beratur lagi untuk masuk ke bus, and then bus tu bawa pergi ke hotel. Before masuk bus tu, diorang akan ambil luggage kita orang semua, and then diorang akan spray bunga untuk kasih bersih. Benda bodoh aku ni. Anyway, so dia buat benda tu, and kita naik bus terus pergi ke hotel. Kita orang ada total 5 bus konvoy sampailah ke hotel ni. And dalam hotel ni kita orang kena daftar macam nama, IC semua tu, and then diorang bagi bilik, and then masuk bilik, terus aku pergi tandas, buang. Proses KKLIA tu semua bagi aku smooth, cuma agak lama. Tu tak kisah pun, bagi aku tak kisah pun, sebab diorang dah buat benda tu for kita orang. So aku start dengan proses daripada aku touchdown je KLIA, and then sampai masuk ke hotel. Sebab tu benda baru untuk aku. Biasa aku dah pergi balik US macam 3 kali, and kali ni first kali yang aku rasa lain gila. Masuk KLIA gelap, macam sampai ke airport yang berbeza daripada KLIA yang sebelum ni. Aku pun rasa macam more to wow, macam sebab aku nampak dia orang semua ni ada polis ramai, and ramai abang kakak-kakak pakai itu apa, suit corona yang cover semua muka sampai badan tu. And aku respect diorang sebab diorang sanggup buat benda ni untuk kita orang semua. Bukannya time kat KLIA je, dia sampailah ke hotel. Okay, so tu proses daripada KLIA sampai ke hotel. And bila dekat hotel pula, tak ada apa sangat berlaku. Just diorang bagi makanan yang aku nak share nanti. So diorang bagi makanan, diorang bagi macam surat itu ini untuk macam proses balik nanti. So tak ada apa sangat jadi dekat dalam hotel. So bab makanan, diorang akan bagi makan breakfast, lunch and dinner. Aku kurang sikit makan breakfast, and sebab kerana breakfast ni, aku akan ambil breakfast tu as my lunch, and then lunch masuk ke dinner, and then dinner masuk supper, which is teruk. Macam itu aku jangan ikut. So basically aku nak cakap kat sini, diorang bagi makan cukup banyak, cukup masa, and setiap portion dia bagi tu cukup, and setiap kali aku makan kenyang. Aku jenis yang macam aku tak kisah sangat makanan. Ikan goreng kosong tu dengan nasi dengan kicap tu pun dah sedap. Sebab tu aku tak ada rasa macam penting sangat pun sedap tak sedap ni, as long as aku dapat makan. Tu aku. Kalau korang nak macam exact answer sedap ke tak, bagi korang, aku rasa sedap jugalah. Sebab tak silap aku yang masak ni chef kat sini. Entahlah, untuk aku makanan tu semua cukup. So diorang akan bagi air setiap hari. Satu hari 3 botol air rasanya. So basically aku biasanya akan minum 1 botol air je. So ada 2 botol air untuk satu hari tertinggal, macam tertunggak. Aku ada 14 botol air sekarang. So berkenaan dengan macam kalau ada soalan apa-apa kat pihak atasan ke, kita orang boleh contact diorang through telefon tadi, dengan through WhatsApp group. So apa-apa je kita orang boleh refer to that WhatsApp group, and then tanya apa-apa, and then nak request apa-apa ke, and diorang akan jawab, and then try untuk tolong kita orang sebaik mungkin. Overall bagi aku proses bilik and diorang punya servis semua sangat bagus. Quarantine memang bosan duduk seorang-seorang 2 minggu, lama juga. Tapi kita dikuarantinkan bukan sebab diorang nak kasih kita orang bosan ke apa. Diorang nak make sure yang kita memang tak ada virus tu, insyaAllah. So bila balik rumah nanti, kita selamat nak jumpa parent, nak peluk-peluk semua. Kalau korang rasa bosan, itu masalah korang kena cari sendiri apa benda nak buat. Macam aku biasa tengok Naruto dekat Netflix, sebab entah, aku nak tengok balik dari awal sampai ke habis sebab macam menarik juga. And aku ada lagi seminggu lagi, hopefully semua akan jadi okay. So tu je untuk vlog hari ni. Aku share pasal pengalaman aku quarantine dekat sini. Siapa yang tak subscribe lagi, subscribe. Kalau ada apa-apa pertanyaan ke apa, komen kat bawah. Kita jumpa lagi nanti. Tu je kot. Peace.
Lepas aku duduk sini 7 hari, baru aku tahu dalam ni ada peti ais. Bruh.